Korang ke bumbung ni guys. Ini bumbung kita guys. Dah lu kamu sorang. Oh my god. Itu. Ah, finally. Ada sorang lagi. Katan. Ada medic, ada medic kat rumah. Korang lagi. Oh, mati pun ya Allah. Oh, seksa nak bunuh seksa ekor ni. Oh, tu orang. Oh, siapa tu? Lima ni? Oh, tu dah tengok. Tu lah tu. Oh, tu dah tengok. Tengok. Seorang jatuh? Bawang jatuh dah? Tak. Seorang lagi kat tepi tu. Bawang jatuh yang belah dalam. Oh tu dah sini. Lock dia orang dia kat dalam tu. Dah lu. Aduh, pening kepala kamu. Oh tu. Di mana pula ni? Oh tu. Ambil kau. Selagi. Di belakang. Eh, di mana pula? Lain. Tidak. Tidak. Habis lah. Kamu tak mati budak tu. Masa orang ok lain ni. Masa orang. Lawan. Lagi berjalan untuk lawan guys. Apa tu? Rekos. Nice. Eh, jepi. Jun. Oh. Hai. Hai, wei. Eh, ada ni. Eh, tembak gitu. Oh, tu sudah ya. Nah, untuk. Oh, mentok dah. Oh. Eh, trin kat sini, kat sini, kat sini. Trin. Tu. Tu last lah. Berhenti. Ada tak? Mana? Allah Akbar. Oi, jadi Spiderman dah kamu. Kamu tak naik eh. Oh jatuh, alamak kamu jatuh juga. Ada seorang kat pikap putih ke? Tak apa, kamu turun. Tengok. Okay. Tadi selamatkan kat van ni tu. Oh, dorang. Tuh. Tapi dekat atasnya ada medal datang lah. Betul tu. Oh, dah baik mati. Jadi kita bunuh lu. Oh, nak tengok. Contoh. Ada belakang tak ada cuma kalau tak ada. Itu. Tinggal seorang kat motor tu. Oh, tu pun dah low tu. Oh, habis dah mati. Oh! Baik lah. Tolong. Oh, sorry. Kat awak. Macam. Ada medal kat awak. Kamu nak suruh ambil medal tapi kita dah dalam keadaan safe zone lah, guys. Oh,
Oh, ini sok tu mati. Ada medal kat dia tapi kurang. Mati lah. Dia pun jauh juga. Oh, cantik cantik. Kamu tak nak mati ni, Mat. Hijab. Dah mati. Ada orang snipe, kan? Besar snipe. Ada dia datang, dia dua, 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 dua. Dia kata. Oh, no. Dia kata, dia kata. Oh, tu. Yang atas. Ada satu, kawan. Ah, pokok kau sudah hilang, man. Nak baik, snipe, snipe, snipe. Tu, tu. Kau tak sakit, man. Oh, baik. Go, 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 go. Kasih lenjan lah ni orang. Semua orang dah kaya tu. Eh, belakang itu orang. Oh, kau pun dah mati. Cantik kan. Oh, baik, baik. Mati. Ni ada medal satu lagi, Fikri. Pakai medal ni, Fikri. Mereka terserah. Dan banyak aku, Fikri. Oh, ni seorang lagi. Oh, ni, ni, ni. Kratos, Kratos, Kratos. Kratos, Kratos, Kratos. Kratos, Kratos. Kratos, Kratos. Wow. Nice lah, guys. Tuh, tuh, seram banget ni. Wing, wing, wing. Oh, bagi dia kena lera. Tu, tu. Tau, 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 Oh, aduh, simpan bus tu. Oh, ada bus. Oh, jangan pergi tu nak. Wah! Alah! Pergi tu, pergi tu. Oh, no, tiga, no, tiga. Oh, Syaf. Ajar ayam, Syaf. Oh, baik, baik. Kita, satu, dua, tiga. Oh, baik, satu, tiga. Oh, kena tu. Oh, okey. Dekat oh. Minyak mana konda, eh. Oh, lima orang. Kulit-kulit ular ni. Uish, lima orang ni. Come on. Uish. Bagi merah mama yo. Wah, apa lah tu memang tak relax. Apa? Oh, relax elak. Ini macam tak nak bonda ni. Ya tu. Oh. Oh, tergelinci rumah. Wah, kau raya. Oh. Oh, Masya. Baik. Tempus lah. Oh, saya tak nak bonda ni. Macam apa, main ni sedih. Oh, merah juga tayar ni. Bila gila. Oh, bapak lagi. Oh. Oh, dia gila. Memang kaki dia juga. Bye bye. Ni kita conquering. Ya tu. Ni moga. Padanan. Next race. Mana? Ya, mana?
Lagu. Asyik nak buat naik. Betul-betul kan. Ni siapa? Oh, yang belakang tu tahu lah. Yang ni nak. Mana kena boss ni? Okay. Oh, nah. Ini betul-betul open world dengan RPG ni. Nah, open world. Kalau luar sana banyak rasa-rasa lah. Oh, apa motif dia ni? Tak tahu. Macam Minecraft lah. Last kali awal lawan boss. Ada dia tahu macam monster lah. Ya, ambil barang. Oh. Ni betul-betul RPG ni. Kau ingat kau main RPG betul-betul RPG eh? Ya. Macam Minecraft. Tak tahu aku nak beli awal-awal kan. Daripada tak ada benda kan. Kena buat kampung. Buat bandar. 12 seconds later. Okay lah, marilah kita keluar. Oh, kau faham. Keluar. Okay. Olympus. Kita akan bermain di Olympus. Ni boleh pilih jalan ni? No. Boleh. Agaknya sama. Cuma ada dekat tengah. Oh. Oh. Hei. Hei. Kau buat terlajak. Oh, kat lompat kan ni? Hah? Eh, terus. Benda yang aku nak break ke? Oh. Macam ni baik. Oh, lepas. Oh, okay. Boleh. Ini dia, dia ni. Oh, macam gitu eh. Oh. Oh, macam terhuyung. Eh, bobo bang. Biasa. Oh, pening. Eh, terbang, terbang. Jatuh. Kan ada main ni. Oh, tak lepas lagi je. Lalu. Oh, lepas. Kami kali main lagi. Semua. Saya tak lepas lagi. Abang lepas. Ui, pening. Alamak, aku salah. Ada orang FK. Apa yang tidur ni? Oh my. Oh, macam gitu main ni. Dah ya? Mana ni? Lagi dua orang. Oh, ada lima orang. Seorang lagi dah keluar lah. Oh, menang. Oh, masuk. Masuk lawak tu. Dia tak pening. Paling lima sikit lah. Okay, sikit. Oh, lepas juga. Adi. Seorang. Baiklah.